Cumanya sekarang saya nak minta puak-puak kita tu dan selamat daripada gangguan syaitan tu, asyaitan ma'al wahidi wa minal itsnaini ab'ad. Hadis. Syaitan suka orang duk sore. Baca Quran sore. Suka bak tu. Bak ni bahasa Thai dah ni. Suka pesen tu. Pesen duk sore suka. Ya kena ke orang duk sore mudah nak gadah kita. Wa minal isnaini ab'ad, dan daripada dua orang dia tu jauh sikit, syaitan jauh sikit daripada dua orang. Kalau ramah kau jauh, syaitan takut pada jamaah dia takut. Ni syaitan takut benar ni. Sebab itu saya syok tiap-tiap orang tolong buat halakah Quran. Halakah Quran. Halakah buat rumah kita, tak apa satu puak. Isteri kita, anak kita, cucu kita, menantu kita. 4, 5, 6, 7 orang. Halakah Quran seminggu sekali, tak apa dah. Nampak dah tu? Saya ada sebuah buku saya buat. Halakah Quran. Cara mengatur halakah Quran. Eh? Ada buku saya buat. Lama dah tu buat. Sebab apa? Sebab supaya saya nak. Bila kita halakah tu, syaitan jauh sikit daripada kita baca sore. Baca sore ni berakhirlah no. Berakhir mengatuk dah. Mengatuk. Kalau baca lepas subuh ni kak lah. Nak boleh sejuh tu. 10 kali ngangguk boleh ada. Siapa-siapa harai. Apa-apa harai. Tapi kalau kita duduk ramah, ya tak ada nak mengatuk. Halakah Quran ya. Kak baca Quran sore, baca lagi. Tapi halakah Quran, saya nak pesan kalau boleh ada halakah a'iliyah yang panggil. Halakah dalam keluarga. Kalau boleh halakah dalam puak kerja. Kerja pegawai kerja di satu ofis. Puak 5 orang tu. Buat halakah Quran seminggu sekali. Ambil Quran. Tafsir. Pimpinan Rahman. Tak apa ambil. Banyak tafsir lah ni. Baca. Lepas tu. Pakat-pakat berasa. Kalau ada orang pandai ustaz ke seorang. Sebagai ketua baguslah. Dan nak baca belakang, 3 ayat sore, 5 ayat sore, 10 ayat sore, ikut kita pakar halakah Quran. Sebab pedah apa halakah Quran ni? Satunya selamat pada syaitan, duanya Allah, Masya Allah sungguh. Hadis Nabi yang kata, wa majtama'a qawmun fi baitin min buyutillah. Kalau kita buat halakah lah sejik lah. Yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghashyat humur rahmah wa haffat humul malaikah wa dhakarahumullahu fi man indah. Hadis sahih Muslim. Panggil rahmat Allah mai rumah kita tadi. Dan kita wa halakah lah rumah. Ya ada hadis lagi, ya hadis yang mengatakan la yaq'udu qaumun yadhkuruna Allah ta'ala 'azza wa jal illa haffathumul malaa'ika wa ghashathumur rahmah wa nazalat 'alaihimus sakinah wa dzakarahumullahu fi man 'indah. Hadis sahih Muslim juga. Tak ada ayat atas sejid. Ya la sejid tak apa, wa lakal sejid. Kami tak terima tolong wa ahlaka Quran ke makmum kata ya terima semua masjid kita, Masjid Ar-Rahmah, Masjid Ar-Rahim, Masjid semua tu lah. Wah, halakah Quran. Kalau tafsir tu komolek lagi. Tapi acik boleh saya nak ucap-ucap orang baca. Atau tak email baca seorang, hak lain pakat turut. Apa boleh juga. Yang ucap-ucap orang ada sehat segi baca, ada sehat segi dengar. InsyaAllah, setengah je, sejak komolek lagi. Ini sebab saya baca tadi tujuan nak jadi, nak panggil malaikat turun tu. Panggil rahmat turun tu. Yang melekat dengan rahmat, dengan sakinah. Supaya panggil burung sita juga. Yang main dulu, dia panggil burung sita. Dia turun burung sita ni. Dia reti bahasa dia. Jadi bahasa melekat ni ke apa? Wahlah kau kera. Turun. Melekat turun mari Allah. Melekat turun dari rumah kita. Dengan sahabat kita, wahlah kau kera. Anak-anak kita, Masya Allah, sakinah turun menyelubungi anak-anak. Cucu kita, menantu kita, anak jantan kita, menantu jantan kita.
Cuba terah tengok klik ni dah, kalau boleh, kalau tak boleh nak rana, serah pada Allah lah tu dah. Saya suruh ni, nah, seolah-olah hampir nak jadi wajib benda ni. Kerana kita tak, rumah kita kering. Nak jadi rumah kita dicucuri rahmat, selain bersemaya, selain baca Quran sendiri, buat halakah Quran. Halakah Quran ni ada sahih Muslim. Melekat mari, rahmat turun, sakinah menyelubungi kita, Tuhan berbangga, yubahi bikumul malaikah. Tuhan bangga dengan malaikat dia, tengok hamba aku Yusuf tu, hajar anak-anak, pakat wak halakah Quran aku. Siapa tak tak saya belah tu? Pakat nak belakang. Pakat wak dia? Nah, pakat wak belakang. Ikutlah rumah dia nak. Kalau nak wak di mana tak apa, tapi saya kena nak wak di rumah tak supaya anak cucu kita terberkat. Anak cucu kita ni ngaji belakang, lain berkata saya tak ngaji. Ngaji ilmu fizikal, ada belakang. Ngaji. Saya ada universiti, ada 30 jabatan. Kalau bahagian Quran sunnah ni Allah, apa orang yang mari register. Lepas tu ke, sainsnya, bahasa Inggerisnya, nah, teknologinya, ada belakang. Banyak bidang-bidang kan. Kita tak ada paksa, cumanya saya di universiti saya tu wajib halakah Quran. Semua belajar sana mesti ada halakah Quran seminggu sekali. Nah, supaya dia lekat klik rumah dia, halakah sama keluarga dia. Halakah Quran ni zaman Nabi ni ada. Zaman Nabi ni Allah dia tabik. Muawiyah tanya, "Muat ni, buat gapo apa ni?" Kata aku, "Zikir kepada Allah Taala, zikir kepada Allah gapo? Quran lah. Afdalu zikri," kata Imam Nawawi, "tilawatul Quran." Hak kata afdalu zikri la ilaha illallah. La ilaha illallah tu Quran dah. Fa'alam annahu la ilaha illallah. Apa dah? Ah tu. Oleh itu maka saya harap katanya, perjalanan kita untuk nak selamat daripada ba'dukum li ba'din adu. Hak tu jangan lupa, ini selokan dunia. Tolong sebar sesungguh nisa. Nah, jangan tidur. Jangan galik. Galik bila tadi syaitan lu dah. Galik bila dia rajin. Dia qailulah lagi dah. Nabi kata, "Naklah kamu qailulah." Syaitan tak qailulah, dia kerja kuat. Kita nak tidur pun jangan nak serah ke syaitan, serah pada Allah. Nak tidur, aslamtu nafsi laka ya Allah au ilaik. Nah, serah pada Allah supaya kita di bawah kongkong apa dah, di bawah jagaan Allah. Dan itu syaitan mesti tidur kita. Kalau tidur ada ismayah, malaikat tidur kita. Ada ismayah, malaikat duduklah selimut sekali kita. Bagi orang yang tidur ada ismayah. Nah, benar-benar gitu tu supaya kita nak selamat pada syaitan sekarang. Dan malaikat mari tak apa, syaitan dia tak nak masuk lah. Ya, malaikat apa dia, mu'aqibat lahu mu'aqibatun min baini yadaihi wa min khalfi yahfazunahu min amrillah. Tiap-tiap hari Allah berimeh dengan malaikat, jangan kira for ita, tapi tak khabar tu malaikat dua kali kita. Dua-dua tak apa belakang malaikat. Kiraman katibin lagi. Nah, anil yamin anil shimal qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladai raqibun atid. Besar pada Perdana Menteri lagi kita ni. Pak orang malaikat. Tu tak baca benda-benda banyak lagi kelebihannya. 70 ribu malaikat mari duduk kawal kita. Semua tu Allah Ta'ala. Dan malaikat ramai syaitan tak nak lawan. Syaitan ni yang berakhir kepada orang telanjang. Orang tak ada sejata. Tubik umuh tak baca apa sekarang. Tubik maha tu sakut di syaitan dulu dah. Cuba kita baca. Bismillah tawakkal tu'ala Allah. La hawla wa la quwata illa billah. Nganyi kenyi syaitan lagi. Jadi kita kena cari. Sebab-sebab we lari daripada syaitan ni kena. Nabi Hajar belakang tu. Nabi Hajar belakang. Perkampungan sunnah ni menghidupkan sunnah. Sunnah-sunnah ni makna kata pelaksanaan Rasulullah terhadap ajaran Al-Quran. Itu mana sunnah. Jadi kalau tak ada Quran, sunnah tak ada. Nak main mana sunnah?